kita sekarang dah dekat last subtopik untuk chapter 3, iaitu Rules of Suruhanjaya Perkhidmatan Awam in Recruitment of Malaysian Public Servant. SPA or known as PSC is established by the Article 139 of the Federal Constitution. The chairman and other members of the commission are appointed by YDPA, as laid down in the Article 139 subsection 4 in the Federal Constitution. So basically, mereka yang bekerja dalam Suruhanjaya Perkhidmatan Awam ni adalah mereka yang telah dilantik oleh YDPA lah. YDPA seperti yang termaktub dalam Artikel 139 subsection 4 dalam Perlembagaan Persekutuan. So dalam Perlembagaan Persekutuan, dalam Federal Constitution, dia dah outlinekan a few function of this SPA. First one, it is responsible for the general administration of the public service of Malaysia Federal Government. Meaning that dia SPA adalah satu badan kerajaan yang akan menguruskan hal ehwal sumber manusia yang berkait rapat dengan pejabat awam Malaysia. Number 2, it established the rules and regulation for the conduct of all members of the Federal Civil Service. Maksudnya, semua public servant yang bekerja dengan kerajaan Malaysia, so siapa yang akan menguruskan dia, siapakah human resource pejabat-pejabat awam ini adalah SPA lah. Itu dimasukkan dengan poin nombor 2 tu. C, it has the authority to appoint and dismiss most members of the service. So, siapa yang akan melakukan appointment and also termination is SPA. Next, dia kata it gives the advice to Yang di-Pertuan Agong regarding the appointment to the position that he has designated as special post. So, basically, yang special post ni, jawatan-jawatan yang khas ni, tugas-tugas khas ni akan mendapat lantikan daripada kita punya Sultanah Yang di-Pertuan Agong atas nasihat oleh pihak Suruhanjaya Perkhidmatan Awam sendiri. So, function SPA dia ada 6. Dan dia appointment. Kita akan go through one by one lah, slide by slide. Appointment iaitu pelantikan, confirmation of service. Next, confirmation into pension status. Nombor 4, promotion. Nombor 5, transfer. And last but not least, exercise disciplinary control. So, fungsi SPA ni ada 6. So, nanti tak apa, kita akan go through one by one. So, according to Article 144, Subsection 1 dalam Federal Constitution, dia kata, depending on the provision of any laws at hand and towards the provision of this Constitution, therefore, it has become the duty ataupun the responsibility of Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, as referred to the section above, to appoint, to confer into permanent or pension status, promote, transfer and to exercise disciplinary control over the personnel for service covered by its jurisdiction. So, dalam artikel 144, subsection 1 ni, dah cakap dah fungsi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam adalah untuk melantik, untuk confirmation of service, untuk update tentang confirmation into pension status, menguruskan promotion, kenaikan pangkat, menguruskan tugas-tugas ataupun perkara-perkara yang melibatkan transfer of this public servant and also exercise disciplinary control if there's any. So kita akan go one by one. So first sekali ada appointment lah. Salah satu orang kata apa role Suruhanjaya Perkhidmatan Awam dalam recruitment ataupun kita kata dalam merekrut pegawai penjawat awam ni adalah promotion lah. So basically function SPA ni dia ada reflect dekat you punya soalan assignment. So you boleh tengok General Order Chapter A, Bab A. Dalam bahasa Melayu, General Order tu perintah-perintah am. So you boleh tengok dalam Chapter A ataupun Bab A lah. So nombor 1 adalah appointment, iaitu pelantikan. So seperti yang di-describe dalam table sebelah kanan tu. So SPA manage the appointment of personnel. So maksudnya SPA mempunyai tugas untuk menguruskan urusan pelantikan penjawat awam tersebut, pegawai awam tersebut, pegawai kerajaan tersebut. Personnel tu refer kepada public servant lah. In the public service on permanent, sama ada jawatan tetap, temporary, sementara, contract ataupun temporary transfer and loan status. So, perkara-perkara yang melibatkan pelantikan ni,
SPA yang akan uruskan lah. So it also has the authority to terminate the service of the public servant accordingly to the appointment directive. So dia juga melantik, dia juga boleh punya kuasa ataupun kita kata diberi kuasa untuk terminatekan kata apa servis penjawat awam tu. Mungkin penjawat awam tu telah capai umur, kita kata umur maksimum apa majority age of pension, dah sampai dah umur retirement. So kat situ SPA ada kuasa untuk terminate dia punya contract because of dah reach the majority age. In addition, SPA has empowered ministries and federal departments as well as relevant state administrative government purpose in the support group. So again lah, dalam kita punya kerajaan pentadbiran, kita ada menteri-menteri. So setiap menteri ada mempunyai kementerian masing-masing. So bawah kementerian juga ada Department of Ministry, juga ada Jabatan Menteri, dan bawah Jabatan Menteri ada banyak-banyak lagi tangan. So siapa yang menguruskan sumber apa hal ehwal sumber manusia untuk kementerian-kementerian ni adalah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Next, nombor dua dari segi confirmation of service. So, confirmation of service ni apa? Dia macam lepas tu dah melantik, you akan keluarkan satu surat, satu isu satu surat kan. So, dalam surat tu menyatakan lah apakah, what kind of entitlement that has been entitled by the public servant. Benefit dia berapa, apa semua, gaji semua adalah. So, SPA has the authority to confirm the public servant in the public service of their service to extend the trial period, to return a personnel to an original post or to terminate the service due to a failure being confirmed at their service. So, for example, contoh macam kalau urusan, orang kata apa, surat, kalau urusan yang melibatkan perlu dipindahkan ataupun perlu ditukarkan daripada satu kementerian ke kementerian lain, so itulah kita kata dengan confirmation of service. Siapa yang akan membuat surat tu, siapa yang akan confirmkan that such decision is Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, SPA. It has empowered the ministry and federal federal department as well as relevant state administrative government to confirm the service for the post in the support group. So sama juga macam appointment. Confirmation of service juga merupakan tugas Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Next, confirmation into pension status. So, SPA have the role to manage the confirmation into pension status of personnel in the public service who are confirmed in service and has served in service deemed pension status for no less than 3 years. So, selain daripada menguruskan urusan pelantikan dan juga menguruskan urusan yang confirmation of service, SPA juga memainkan peranan penting dalam confirmation into pension status. So kat sini, bila orang dah bersara, so SPA need to find a new employee ataupun katakan a new personnel, public personnel untuk fill up the vacancy lah. Next, number 4 adalah promotion. SPA juga akan menguruskan hal-hal ehwal kenaikan pangkat. So, SPA has the authority to transfer permanent personnel ataupun kita kata permanent public servant tadi in the public service from one scheme of service to another scheme and from one service to another scheme of service of equal grade. So, misal kata contoh macam dia merupakan pegawai tadbir grade N41 dekat Kementerian Pengangkutan, for example. So, dapat naik pangkat, naik kepada 42, N42. So, urusan kenaikan pangkat tu siapa yang akan buat and siapa yang akan inform to the public officer is SPA. Next, transfer, pemindahan. So, SPA function as a board of promotion. As for promotion to post for members from the public service board of promotion as well as promotion to higher grade. So, memandangkan SPA juga bertanggungjawab dalam urusan kenaikan pangkat, transfer juga a part of kenaikan pangkat lah, proses of kenaikan pangkat. So, kadang-kadang, kalau you tengok orang-orang pejabat awam ni, bila dia naik pangkat, dia kadang-kadang dia tak akan stick kepada kementerian yang dia currently working. Dia akan berpindah to other ministry. Ataupun dia akan pindah to other
di Ministry Department. So siapa yang akan menguruskan adalah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam lah. So last but not least, on the exercise disciplinary control, so SPA is also a relevant disciplinary authority for disciplinary action with the purpose of dismissal or demotion of public servant. Meaning that SPA ni kalau kalau macam dekat organisasi-organisasi biasa eh, dia orang siapa yang datang lambat bekerja, siapa yang ada kes-kes contoh macam kes disiplin eh, macam contoh sexual harassment ke ataupun didapati apa tangkap sebab rasuah ke, so Human Resource Department ada satu unit tu disciplinary action unit. Mereka ni adalah orang yang akan take action over the employees yang buat problem tu lah, yang ada moral problem. Tapi kalau untuk pegawai, orang kata pegawai kerajaan, SPA juga adalah orang yang akan exercise dia punya disciplinary control as being given the power according to the Federal Constitution. So therefore, any dismissal ataupun kita kata any disciplinary control can be carried out and can be conducted by Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. So SPA act as the Public Service Disciplinary Board of Appeal as provided by the relevant orders of the Public Service Disciplinary Board. So kita kata kalau macam seseorang pegawai kerajaan tu didapati melakukan sesuatu perkara yang menentang dia punya, orang kata apa, menentang dia punya akur janji dia sebagai pejabat awam yang tugas ni adalah untuk, orang kata apa, untuk menjaga kebajikan orang awam, and then berlaku ni sesuatu permasalahan, maka Suruhanjaya Perkhidmatan Awam adalah adalah pihak yang akan mengambil tindakan lah in order to resolve the issue, sama ada dia dismisskan, dia lucutkan jawatan, so on and so forth lah. So untuk subtopik ni sangat very simple sebab dia cerita je macam mana fungsi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam dalam proses recruitment, dalam proses recruiting the Malaysian public servant. So for further reading, you boleh masuk website SPA lah, dalam portal SPA ni. So you boleh jumpa macam-macam. So, saya rasa ini sahaja untuk chapter 3 iaitu recruitment, which is recruitment is the first process in the human resource planning. So, see you in the next video lecture. Thank you.